Tak dilupakan untuk abang cushion kita. Abang cushion seat local lah. Okey, abang cushion seat local kita yang telah dibeli. Okey, customer kita dalam Shopee. Dan jangan risau bosku, seat pun kita layan. Okey, barang berat pun no problem. Hai guys, hari ni kami nak menunjukkan merchandise terbaru kami daripada YouTube Wan Rizwan. Rise and Beers. Tuan-tuan perempuan, kepada yang berminat untuk merchandise kami, boleh terus kontak kami. Support daripada tuan-tuan perempuan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk memproducekan video-video baru di dalam YouTube channel kami. Okey? So tuan-tuan perempuan, jangan lupa juga untuk stay tune dengan YouTube channel kami kerana banyak lagi giveaway yang kita akan buat pada masa hadapan. Jom kita tengok video kita selepas ini. Kemudian kita lihat di sini adalah kombinasi 3 dalam 1. Okey, plug racing GTC 3 kaki beserta dengan sedan racing ESPADA dan juga coil UMA ini. Memang satu kombinasi yang sangat bagus. Customer kita yang berada di dalam Zada telah order satu set kombinasi 3 dalam 1 pengapian set api ini. Sedan ESPADA, coil UMA, plug GTC 3 kaki. Boleh dimasukkan kepada semua jenis platform enjin EFI Dream Class 1 High Power. So maksudnya EFI Dream, EFI High Power, EFI Class 1, Demak Evo Z, Demak Evo ZR, Demak DV, Demak DVS, Demak MV, SOM E-Bonus, SOM Sport Bonus, SOM Sport Bonus SR. Okey, dan juga mana-mana yang menggunakan platform enjin. Kalau macam tadi Demak dengan SOM menggunakan platform enjin Class 1. Okey, contoh macam motor-motor lain. Saya bagi contoh Modenas MR1, Modenas City 100 dan juga Modenas Grace 100 juga menggunakan platform enjin High Power dan juga enjin Dream. So semuanya boleh masuk. Okey, kombinasi 3 dalam 1 ini. Dan kemudian kita lihat dekat sini adalah satu set racing. Okey, waist 110-53 yang telah diorder oleh customer kita dengan request carburetor yang bersaiz 24mm with 125 big slide. Dan kemudian kita bagi kaki yang boleh dialihkan ke kiri dan ke kanan. So itu adalah intake pipe universal UFO. Okey, yang digunakan dua kaki tapak untuk kita nak sangkut. Okey, carburetor yang menggunakan dua kaki tapak ini iaitu Wave 125. Okey, Wave 125 dia memang menggunakan dua kaki, dua kunci skru. So dia kena menggunakan tapak dua kunci skru juga. Dan plug GTC kita mendapat dari situ blok ESPADA 53, coil Apido. Okey, dan itu adalah camshaft Wave 110 disebabkan dia masuk untuk Wave 110. So kita bagi model Wave 110 sama dengan dia punya CDI Wave 110 dan juga dia punya gasket top. So satu set dekat dalam ni. Okey, saya boleh kata 8 dalam 1. Jadi milik customer saya. So itu pula adalah carburetor Wave 125. Okay, so customer kita yang terus direct juga dengan kita, carburetor Wave 125. Dan ini pun customer yang direct dengan kita. Okay, second order. Okay, customer yang telah repeat order second order. Dia telah dulunya order carburetor 22mm dan sekarang dia telah order intake pipe precise 22.5mm yang boleh masuk carburetor 24 beserta dengan gasket top sebagai spare katanya. Okay, spare siap-siap. Okay, high power 53. Dia pasang pada high power 53. Dan yang kita nampak di situ adalah exhaust Legenda 115 beserta dengan manifold Wave 125 di situ. Okay, sebenarnya customer ini ingin masukkan exhaust set ini kepada Wave Alpha CX. Dan kita nasihatkan pakailah manifold Wave 125. Dan juga tabung belakang kita kekalkan pakai Legenda 115. Memang meletup, memang badentum. Terbaik bosku, memang terbaik. Dan ada satu lagi dekat sini, kombinasi 2 dalam 1. Okay, plug racing GTC 3 kaki beserta dengan camshaft Wave 110 V1. Okay, so semuanya settle bosku. Dan kita akan pastikan barang akan sampai dalam keadaan selamat. Jom kita zoom dan tengok dua cam ni. Cam ini adalah cam di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Di sebelah kanan adalah Wave 125 Racing Cam Tokahi. Dan juga di sebelah kiri Wave 110. Okay, ataupun model 2, iaitu Dash 2 juga kita panggil. So Wave 110 model 2 ataupun V2 ataupun Dash 2 cam racing ni adalah untuk model V2 sahaja. Okey, V1 tak boleh pakai camshaft ini. V2 ni ada lampu di atas dan lampu running daylight di bawah. Okey, dia ada macam lampu LED Okey, lampu T10 yang berada di dadanya. Okey, so model itu adalah model V2.
dan dia perlu menggunakan camshaft seperti ini. Apa lagi yang menggunakan camshaft seperti ini? Di antaranya adalah Dream 110 dan Alpha CX. Okay, so menggunakan jenis cam yang seperti ini. Kemudian di sebelah kanan Wave 125 ini, cam ni boleh dimasukkan kepada semua jenis model Wave 125. Okay, antaranya ialah Wave 125 first model, Wave 125 XR, S Ultimo pun boleh pakai. Terbaik bosku. Kemudian kita ada intake, ataupun kita panggil sebagai filter racing, API 48 part 2 36 yang universal bosku, boleh dimasukkan kepada banyak jenis carburetor. Tak kisahlah NSR 150 28, T125 24, Wave 125 18 pun boleh pakai kerana banyaknya saiz dan pisan getah yang diberikan, iaitu 48, 42 dan juga 36, which is ada 3 saiz yang boleh termasukkan untuk filter ini. So filter ini boleh dimasukkan kepada banyak jenis carburetor yang ada di market kita. So yang ni pula adalah kombinasi 2 dalam 1 bosku. NSR 150 API berserta dengan intake pipe UFO 28mm. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, kenapakah intake pipe UFO ini adalah disebabkan untuk mengalihkan carburetor ini di sebelah kiri ataupun di sebelah kanan. Sebab itulah dipanggil sebagai UFO kerana lubangnya yang banyak dan kita boleh alihkan secara freely mengikut lubang-lubang tersebut kita punya intake kita tu. So andai kata jika kita punya carburetor, kita punya body, kita punya chassis tu, carburetor dengan chassis kita berlaga, kalau kita talarkan dengan straight, sebab mostly of the carburetors dia akan talarkan dia punya kepala dia ke depan secara straight, dan intake pipe seperti inilah yang akan selamatkan jika ruang tidak memberikan kerjasama kepada tuan-tuan. Contohnya kita pasang-pasang, alamak kepala sangkut pula, tak lepas nak masuk, tak lepas nak kunci kepada NSR ni. So UFO ni lah yang akan menyelamatkan, dengan dia akan mengalihkan ke kiri dan ke kanan supaya ada space lagi untuk kita nak letak carburetor NSR 150 ni. Itu dah. Kombinasi 2 dalam 1 ini terbaik bosku.